Mati. Stay down already. Ada lagi. Ada lagi geng, ada lagi geng. Ada lagi, lagi bot kat sini, bot kat sini. Dia datang, dia datang. Okay, tunggu sampai pergi. Yo yo yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So geng, sekian lama kita dah meninggalkan game guild kita ni. Hari ni kita comeback geng. Maafkan saya sebab saya busy dengan game-game horror yang lain. Sampai ada orang tanya saya, Iwan, apa cerita yang guild tu, apa kesedahannya? Lama betul terkantung. Sorry, maafkan saya. So, saya tak main tu sebab game ni macam panjang. Dia puzzle tu panjang sangat tau. Buat dia buat macam ni, dia buat macam saya tak mencabar, saya nak jump scare sebenarnya. Tapi tak apalah, sebab ada orang minta kan, jadi saya mainkan juga untuk korang. So let's go guys, kita continue. Ya, hari tu kita sangkut kan, kita tersangkut dekat sini. Okay, saya ada ni. Sekejap eh, saya ingat balik button dia. Okay, suluh tekan ni. Ni tukar. Oh, bukan. Okey, itu. Okey, ni tolak. Okey, ni aim. Eh, nak tembak tekan apa eh? Eh. Jap. Inilah akibatnya. Oh, okey. Okey, akibat dah lama tak main. Okey, nak spray tekan tu. Okey. Oh, saya terbuat bising ke? Alamak. Ada yang datang lagi ke tak? Janganlah ada yang datang. Saya nak try ni je. Yang atas tu. Okay, sabar jap. Nyalakan balik lampu. Akibat lama tak main ni geng. Hati-hati, ada burung dekat sini. Ada burung gagak. Sekejap kita bunuh dulu geng. Ya Allah, saya lupalah geng. Saya lupalah tak boleh lari. Fight. Eh, bukalah lampu. Mana dia? Ya Allah. Tolak. Astaga. Ramainya. Ambil kau. Stun. Ambil kau. Satu mati. Lagi satu. Ya Allah. Mati kau. Okay, settle. Ya Allah. Okay, kita heal dulu. Nasib baik ada nyawa. Sekejap, mana lift eh? Saya lupalah. Inilah akibatnya kalau dah lama sangat tinggal. Kita dah lama sangat tinggal game ni. Kan dah lupa. Kejap eh, kita cari lift dulu. Saya rasa last tu saya nak buat something dekat lift. Oh, ni ada bateri. Takpelah, bateri banyak lagi. Mana lift? Okay, ni lift. Tekan ke? Okay, jom. Saya rasa saya nak kena naik atas ni dulu. Baru kita naik tangga ni. Sebab ada something. Ada satu tempat yang saya lupa nak pergi kat atas tu. Saya kena tengok video orang lain. Sebab saya tak jumpa video. Video pula dah. Saya tak jumpa tempat tu. Ha ni, atas ni. Kita nak kena naik, geng. Okay? Hati-hati. Macam nak crouch ni. Ya. Okay, crouch sekarang ni. Sekejap, kita padam dulu. Itulah dia. Dia dekat situ lah. Saya terbuka lampu pula dah. Don't hide. Kejap. Don't hide kepada bapak kau. Dia datang geng. Free. Beku kau. Okay. Dah. Turun. Tekan E. Tarik. Hati-hati. Tenang. Kejap. Dia nak ni dah. Spray balik. Top up. Top up. Top up. Okay. Let's go boys. Okay, kita tolak. Saya nak kena naik sini. Okay, lepas. Naik. Go. Go now. Let's go. Ada bateri. Anak sulit. Okay, inilah tempatnya. Saya duduk saya cari daripada hari tu. Ada ni ha. Saya terpaksa tengok video orang lain nak tahu kat mana yang saya patut pergi.
Okey, ni kara ni boleh beku kan. Lepas tu tarik ni. Kita buat lari dulu. Buat lari ke mana eh? Buat lari sini. Sekejap. Saya nampak something. Bateri ke? Alah, bateri baru je reload. Bateri banyak lagi. Tukar, tukar. Well, weirdest thing I've seen today. Ni dekat sini lah kan. Sekejap, lepas. Yang ni masuk ke sini. Game ni makin lama makin mencabar tau. Okay, cuba, cuba. Bismillah. Eh, jap. Sebentar. Oh, kita kena kena beku yang belakang. Let's go, boys. Let's go, boys. Okay, cuba ni. Bekukan ni. Beku-beku dulu untuk kita ambil benda ni. Taruh dekat sana. Okay. Sama sini this world. Okay, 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 okay. Whatever, whatever. Okay, bateri kita penuh lagi. Masih penuh. Tak boleh nak reload. Tapi indapa. Mungkin nanti kita akan sampai sini. Ah, ni dia. Pasang. Okay, nice. Okay, lepas tu suluh ni. Bismillah. Tak minta jadi. Jadi ke? Tak kena eh? Dia ke depan sikit. Eh? Eh, kok sangkut? Eh, bug ke apa geng? Sangkutlah. Wih. Sangkutlah geng. Kita dah boleh ni. Oh, boleh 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 boleh. Oh, okey, nasib baik saya ingatkan bug. Wah, dapat lepas. Okey, inilah mata tu. Inilah mata yang tak guna tu. Saya cari dia daripada hari tu. Okey, sini kau. Sini kau. Ah. Akhirnya putus juga rantai. Kan? Okey. Rantai ketiga. Jatuh pun patung ni. Ah, bilik ni lah yang saya duk cari-cari dari hari tu. Okay, oops. Let's go boys. Guess that was a bit much. Kita boleh ambil dah canary tu. Yang gambar burung tu, ingat tak? Siapa ada tengok hari tu dia akan ingat. Gambar burung. Eh, gambar burung pula. Patung. Patung burung yang nak letak dekat pintu tu. Tapi baru satu kan? Mesti ada lagi. Sebab dia nak dua. Okay, nak keluar balik ni yang... Alamak, sekejap. Ikut sini tak boleh ke? Tak berjalan eh? Sebelum dulu betul-betul. Oh, boleh ikut sini. Boleh ikut sini. Okay, let's go, boys. Okay, dia ada kat sana. Hati-hati, tenang. Oh, jangan berbunyi. Kita nak pergi dekat lift. Kita nak turun. Jangan kacau dia dah. Kita nak ambil benda Allah tu. Benda Allah tu dah jatuh. Okay, let's go. Kita minta dekat bawah tak ada gagak dah. Saya rasa tak ada dah kot. Okey, okey, okey. Dah sampai, udah sampai. Udah sampai, udah sampai. Bateri lagi, bateri masih banyak. Dekat mana eh benda tu? Oh, padam ni kot. Oh no, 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 no. Ada suara dia dekat situ. Let me help. Are you there? No, no, no. I'm not here. Alamak, habis, habis, habis. Sekejap, sekejap. Dia kat mana? You can trust me. Dia, oh, pintu tutup. Pintu tutup. Okay, good. Ni ke bendanya? Sekejap. Yeah, betul. Okay, kita dapat dah. A small sculpture of a canary. It looks like a piece of a larger mechanism. Okay. Cuba kita padam ni. Ni ada apa? Kan dia terbakar macam tu je, tak ada barang. Alamak, betul lah tak ada barang. Tak ada barang. Oh, tu masih terbakar tu, mungkin pergi sana kot. Sekejap ni saya dah boleh letak. Oh, maknanya dah boleh keluar. Eh, belum lah. Baru satu. Oh. Eh, dah boleh ke? Belum. Oh, boleh dah. Boleh dah. Yeay. Nak cari satu je lah. Alamak, tapi... Emily, are you okay? Emily, Emily kat atas. How did you get up there? Macam mana kau boleh sampai kat atas tu? Don't pretend like you care. Jangan nak acah-acah kau peduli. Selepas kau buat kat aku... You're just another monster. Kau ni pun salah satu monster juga. What are you talking about? Kenapa eh? Apa yang kita buat? Oh, no. Eh, ada lagi lah patung-patung tu. Run! Run for your life!
Go Emily, go. Hide in the gym. Go okay. To the roof, you hear me? Oh, di dalam gym. Dia kat dalam gym. Why did she call me a monster? Apa yang terjadi? Kenapa dia panggil aku monster? Aku kena cepat. Okay, let's go boys. Kita boleh buat. After everything I'm doing to find her. She's so mean to me. I never did anything to her. What's she talking about? I've always been nice to her. Emily always wanted to hang out with me. Mungkin ada yang nyamar jadi kita kot. I know they started calling me. Ada yang nyamar jadi kita kot. But it was just playing. What did she expect? Hai Mata. Was I supposed to babysit her every day? Alamak, saya tak boleh nak tembak masa ni lah. Dia tengah bercakap. Okay, boleh dah. Eh. Dah sebab lama tak main. Tukar dulu. Sekejap, saya nak try pergi sana lah saya rasa. Tapi ada gagak. Tapi macam mana kalau ada inhaler? Ada inhaler tak? Tak ada. Oh no. Hati-hati kawan-kawan. Hati-hati. Okay, let's go lah. Takpelah. Kita masuk je lah. Saya rasa tak ada benda penting kot kat situ. Sekejap, map. To gym. Okay, kita nak masuk gym. Objektif. Okay. Sally. Baru saya teringat yang nama kita di Sally. Okay, benda ni dah hilang. Let's go, boys. Kita masuk gym. Kita workout. Okay? Emily kemudian. Kita buat six pack. Okay. Okay, kita dah dalam gym dah. Emily's waiting for me on the roof. Survival of the fittest. Wah. Survival of the fittest. Ni kenapa ada api? Kok ada apinya? Ni mungkin kat bawah kot sampai ke atas dia punya api. Ada bateri. Biar dulu. Bateri saya banyak lagi. Sekejap. Ni mesti kunci. Dah cakap dah. Takkan semudah itu dia nak bagi. Ni lah dia. Kita kena cari kunci ni. Ni pintu ni. Basement. Dia tulis basement. Oh, kita kena pergi sampai ke basement. Okay. Cuba masuk dulu. Alamak, ada kat scene. Ui. Panjangnya tangga. Tingginya. Tempat apa ni? Gym lain macam. Gym is all twisted too. I should be used to this by now. Okay, kanan atau kiri? Kanan nampak macam creepy. Kiri, kiri dululah. Kanan nampak macam creepy lah, ada patung-patung tu. Alamak. Pintu apa ni? Kenapa tak ada interact? Ada monster ke? Oh, kiri tak boleh lalu. Tak boleh lalu lah. Saya kena ambil benda ni je. Ambil benda ni. Lepas tu kita pergi kanan. Betul ke? Cubalah. Oh, kanan pun tak boleh lalu. Bawah lah ni. Kanan macam ni. Saya dengar something lah. Mana? Wih, ya Allah. Diorang lagi lah, geng. Mana duk? Kat atas ke apa? Wih! Alimunan, patutlah! Alimunan! Ini macam mana? Apa kelemahan dia? I bet I can use that tower over there to get to the roof. Ya, kita nak boleh gunakan tower tu untuk sampai ke bumbung. Sampai ke bumbung. Alamak, saya dengar lagi lah step dia datang. Step dia. Hati-hati. Dia dekat sini. Ya Allah. Serius lah. Dah nak mati aku kau ni. Macam nak lawan dia ni? Ya Allah. Sini tak boleh lalu. Alamak. Saya betul-betul perlukan inhaler. Okay. Kita masuk sini dulu kot. Ke memang tak boleh pergi sana? Sekejap. Saya cuba lagi. Dia marah ke kalau saya lalu sini? Macam mana? Reach the ladder from here. Oh, aku tak sampai. From the basement. Mungkin daripada basement. Okay, kita nak pergi basement. Sekejap, map. Ini tempat apa? Okay, kita masuk sini dulu, right? Kita masuk sini dulu. Okay, ada inhaler. Alhamdulillah. Apa tu? Dia masuk ke? Apa? Dia masuk siap? Habislah. Lari. Kuat gila duk benda tu. Habis nyawa saya. Jom. Pintu tadi. Kita boleh naik daripada basement ni cakap.
mungkin daripada basement. So let's go, kita cari basement. Hello? Is anyone here? Tempat apa ni? Fragile, okay. Okay, ada gas. Kita kena tutup gas dulu. Tapi di mana? Di mana kita mau mencari penutup gas tu? Kita tak boleh lalu. Alamak, bukan di sini lah. Alamak, dia datang lah. Saya tak suka dah dia ni. Lari. Oh, nasib baik. Steam jets can be frozen. Oh, boleh. Boleh froze lah ni. Eh. Betul ke boleh? Oh, boleh. Okay. Bukukan. Mana makhluk tadi? Makhluk tadi datang ke? Saya rasa kita patut turun bawah. Oh, ada something dekat atas tu. Mungkin itulah kunci dia. Kunci yang pintu besar tu. Okay, ni apa ni? Alamak, ada lagi lah. Geng, jap. Saya naikkan brightness sikit lah. Macam gelap sangat kan. Saya yang main ni pun gelap lagi. Bising, yes. HDR tak nak lah. Okay, saya dah terangkan betul-betul terang macam ni. Okay, bismillah. Ah, baru nampak. Okay. If they still had more pressure, it could push that box. Kalau benda ni ada lagi pressure, dia boleh tolak kotak tu. Okay, so kita bekukan yang ni. Okay, nak tolak dah. Mana lagi? Oh, sini pula. Oh, kita kena cepat saya rasa. Okay, top up dekat situ dulu. Lari. Oh, yes. Jatuh bawah. Tidak semudah itu, Ferguson. Tidak semudah itu. Jatuh kat bawah tu. Astaga, Sally. Loser. Kesian tu, si Emily kena bully. Apa tu, loser. Tak baik, geng. Bully-membully ni. Tak patut betul. Okay, sekarang saya nak ke mana? Okay, dia cakap mungkin ada cara ke bawah. Oh, ikut sini. Okay, boleh lalu. Kita lalu dulu. Ada tangga, boleh naik. Boleh naik ke sini, tembus sini. Gymnasium. Kenapa macam ada? Oh, lambang shift kot. Macam ada belah kanan. Oh, korang tak nampak sebab ada face cam saya. Bateri saya masih penuh. Saya tak pakai bateri sangat lah. Saya asyik pakai extinguisher. Oh ni lah, nampak tak bully. We saw you cry. Kami nampak kau menangis. Tak baik doh bully-bully ni. Apalah. Adik-adik semua jangan bully-membully, okay? Mana patut saya pergi? Dekat sini kotak tadi. Ni pintu baru. Let's go boys. Ada mata yang berapi. Dan ada current. Ada mata berapi juga. Saya rasa saya settle yang ni dulu. Sini kau. Okay, beku. Siaplah kau mata. Meletup dah. Sekejap. Ada mata lagi. Meletup. Ada lagi ke mata? Oh, ada lagi lah. Saya dengar bunyi api tu. Oh, mungkin kita kena naik atas ni. Yeah. Kita kena ambil TV ni ke? Beku dulu. Okay, tarik. Tarik cepat. Dia ada masa. Okay, nice. Nice. Pergi dekat sini. Tolak dulu. Okay, masuk ke sini. Sabar, lepas. Tolak dekat sini. Okay, so sudah. Kita naik kat sini. Ha, kan betul. Okay, siaplah kau mata. Tembakan mau. Ambil kau. Okay, so dah boleh buka lah kan. Ada apa-apa ke?
Inhaler pun dah tak boleh ambil dah. Bateri pun masih penuh. Jadi saya tak perlukan apa-apa buat masa sekarang. Ada apa lagi ni? Ni pintu apa? Oh, pintu keluar ke? Eh, boleh keluar? Oh, tembus sini lah. Tapi untuk apa saya keluar? Kan? Oh, pintu sana tu apa pula? Tu gym. Oh, tadi kita masuk sana. Kita masuk pintu ni. Pintu ni pun boleh masuk. Sekejap, ini art center. Eh, tu gym. Eh, kita kat sini. Eh, saya confused lah. Sekejap, kita masuk balik. Ni kita kat mana? Gym. Oh, ni tadi. Aik. Aik. Oh, maknanya pintu satu lagi lah. Okay. Saya keluar dekat sini. Pintu depan ni lah kot. Sekejap tengok map. Art center. Betul-betul tu. Art center, auditorium. Auditorium kita dah pergi dah. Episode yang lepas. Okay, mungkin sini. Art center ni. Tempat seni. Okay. Ada sesiapakah? Aik! Ini kita dah masuk. Macam mana saya boleh keluar dekat pintu ni pula ni? Atau saya kena berjalan? Jap. Saya tak perhati. Eh! Kau tengoklah aku. Aku tertekan. Astaga, Sally. Sally. Masuk pintu yang sana. Okay, masuk sini balik. Sini yang saya nak tengok tu. Takkan terus keluar sini? Sekejap, objektif. Go down to the gym basement. Oh, kita nak kena pergi ke gym basement. Tu tadi saya keluar ikut sini. Oh, maknanya memang kena keluar lah, geng. Eh, ke saya kena unlock something? Dah boleh ke? Ya Allah, apa tu? Apa tu? Ya Allah. Keluar. Wih. Ambil kau. Bocil kematian. Ambil kau. Bila masa pula ada dia? Masuk. Tenang. Dia dengar saya berlari tadi. Aduh, ingatkan tak ada dah. Okay, biarkan dia di situ. Dia boleh masuk kah? Bapaklah penuh monster duduk dalam ni. Ni kat mana pula ni? Okay, tak tulis bilik ni bilik apa. Tapi tak boleh buka, tak boleh interact langsung. Woo, dia boleh buka lah pintu tu, Mat. Tak boleh masuk dalam ni. Oh no. Ada banyak dekat sini. Pintu tu saya dah masuk dah tadi kan. Sekejap, untuk kepastian. Kita masuk lagi sekali. Ada apa-apakah? Tak ada apa pun. To basement. Kita nak pergi ke second floor. Tak boleh. Oh, boleh ikut bawah. Oh, masuk sini. Ya Allah. Ha, masuk sini ha. Apa benda ni? Saya curious. Oh, macam roh. Macam roh-roh yang tak tenang. Okay, let's go. It's over now. Kita dapat tiket fragment lagi. Tak ada apa pun sebenarnya tu. Okay, ni apa ni? 20755. Siapa pula hilang? Okay, boleh ambil. Okay, ada strange book yang baru. It itches. Ianya gatal. Apa ni? It itches so much. I keep stretchy like crazy. The stormy note tu. Dia kena gatal. Tapi dia suka menggaru. Walaupun nurse cakap jangan garu. Saya ada lemi di nantilah saya baca eh. Korang nak baca, korang pause. Okay, dah pause. Okay, kat bawah pula. Okay, pause.
Satu, dua, tiga. Okey, sekian. Tak penting pun baca ni. Panjang sangat. Memang saya tak baca lah. So, ini untuk masuk dekat sini je. Ambil buku je. So, kena keluar balik ke? Kena keluar balik. Let's go, boys. Keluar balik. Macam mana nak masuk yang... Ya, Allah, Allah, Allah. Saya lari pula dah. Nampak macam ada something ni. Tak boleh naik ke? Tak boleh. Okay, hati-hati. Tenang, tenang, tenang. Sekejap, saya nak try pergi... Tak boleh. Macam mana saya nak lalu belakang dia? Alamak, kepala dia goyang-goyang pula dah. Sekejap, standby dulu. Standby, standby spray. Kalau kanta kita spray terus. Ya Allah, ya Allah. Dia dengar, dia dengar. Oh, ada, ada. Alamak. Saya tak boleh nak ambil lah, dah penuh. Oh, boleh masuk sini. Tadi kita tak masuk. Nasib baik kita sampai sini. Okay, so bunyi apa ni? Bunyi menyakitkan telinga bunyi tu. Jadi tak ada apalah kat sini. Ada bateri je. Sekejap, bateri saya. Ambil je lah. Terlalu banyak sangat bateri. Membazir pula kena tak ambil langsung. Ah, kita sampai ke ruangan baru, geng. Okay, so benda alang tu tak boleh masuk saya rasa. Kita patut buat apa ni? Okay, ada something. Oh, puzzle. Okay. Oh, ni puzzle yang macam hari tu. LBRB. LBRB, okay. Sambung ni. Okay. Okay, dah dapat power. Uy! Oh, jadi dah. Eh, ke tak jadi? Dah salah lah. Dia ada masa. Ni ke sini. Ni ke sini. Okay. Yang ni. Okay. Baru jadi. Ha. Okay. Apa yang terjadi? Oh, pintu tu terbuka. Unlock. Kita kena masuk. Atas dengan bawah. Okay. Yang ni kita tak boleh lalu lagi. Ha. Boleh, boleh. Masuk ke pintu tu. Okay. Let's go, boys. Keadaan semakin, semakin tegang nampaknya. Semakin... apa, semakin rancang kita punya cabaran. Okey, ada kunci dekat situ. Kita nak pergi ambil kunci tu, okey. Let's go. Bismillah. Bapaklah keluar pula dah monster apa tu. Wasn't such a good idea. Mungkin ni bukan idea yang bagus. Tapi kita dah tak ada jalan lain. Kita nak kena ambil kunci tu. Okey, okey. First kita keluar daripada sini dulu. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Apa tu? Itulah dia. Sabar, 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 sabar. Saya siapkan satu persatu dulu. Bismillah, bismillah. Pop. Gigit. Mama gigit ni. Okey, mama gigit. Okey, dia dah kena gigit. Dia dah kena dengan mama gigit. Okey, kau hilang. Teleport, teleport pula kau. Bahayalah. Wih, dia datang, dia datang. Macam mana saya nak pergi eh? Boleh ikut, boleh ikut. Bismillah, geng. Tak minta sempat. Laju, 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 laju. Ya Allah. Okay, okay. Saya tenang, tenang. Yang lain tak perasan, yang lain tak perasan. Okay, okay. Tutup, tutup lampu, tutup lampu. Okay, tolonglah jangan datang. Tolonglah jangan datang. Okay, ni macam mana pula? Oh, saya kena ambil tin, tin air. Mana tin? Okay, okay, ada tin. Saya kena banding. Saya kena staff diorang. Sekejap, sekejap, sekejap. Saya ambil lagi. Ambil lagi, ambil lagi. Okay, tenang, tenang. Okay, satu tak cukup. Eh, hilang ke? Oh, boleh satu je. Tak boleh banyak-banyak je kat tamak. Macam mana eh? Bapak lah dua orang cok. Dua ekor benda ni.
Ya Allah, tak ambil bateri. Ah! Sabar, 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 sabar. Ya, yang lain jangan datang. Alamak, alamak, alamak. Alamak, nak mati dah. Tak, nak mati dah. Wei, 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 lari, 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 lari. Yalah, yalah, yalah. Mati, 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 mati. Seko mati dah. Mati dah. Ah, mati, mati pun. Mati pun. Bapak lalu gila jauh saya, cuk. Ada inhaler. Ada inhaler. Ambil, ambil, ambil. Okey, sekarang ni inhaler kita dah kekurangan. Alah, kenapalah saya pergi. Tapi nak tak nak kita kena bunuh. Tak boleh. Sampai 2 ekor benda tu. Okey, ada bateri. Rezeki anak sulis. I might need this. Gambar missing-missing tu banyaknya. Okey. Oh, kita masuk sini. Masuk sini. Ada buku lagi. It's another strange box. I'm so scared. I'm so scared. I'm so scared. Every day is worse than the one before. I like to my mom and told her I was sick because I don't want to go to school anymore. Nampak tak kesan bully? Dia bagi tahu mak dia yang dia terpaksa bohong pada mak dia. Dia cakap dia sakit sebab dia tak nak pergi sekolah sebab ramai yang bully dia. Today we have gym class and I hate it the most. Kids push me, laugh at me and throw me to the floor. Last time in the gym, one of them kick me. Nampak ni, sampai agresif. Ada salah seorang budak tendang dia. Janganlah bully-bully macam ni eh. Tak baik tu. Korang bayangkan kalau korang dekat tempat yang kena bully tu. Dia selalu kalau pembuli ni, dia tak berani pun sebenarnya. Dia ramai-ramai. Dia berani sebab dia ramai. Dia sebab ada geng. Kalau tak ada geng, dia takut. Okay, tenang, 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 tenang. Sambung pada game kita. Tak kantui, tak kantui. Genius, genius. Okay, saya hapuskan yang ni dulu. Let's go, boys. Oh, cepat, cepat, cepat. Alamak, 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 alamak. Alamak, dia dah bangunlah. Kau ni. Ah. Ah. Alamak, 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 alamak. Suluh kakinya. Oh, mampus kau. Wah, wah, bro, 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 bro. Bro player, cok. Sekejap, tadi kita daripada sini. Tak ada apa dah. So, kita... Oh, ambil kunci, ambil kunci dekat situ, geng. Sekejap, dekat sini apa? Oh, kita dah masuk ke sini. Oh, dah masuk dah. Ni, ni, ni. Kunci, okey. Ada kunci, rezeki anak soleh. Kunci apa ni? Lock key hashtag 2. Smoky label with number 2 is one of the 3 keys. Oh, ini bukan kunci. Ni kunci nak unlock pintu besi tu. Okey, ada. Ada pump. Ada pump, ambil. Ada apa-apa lagi tak? Tak ada. Indah dah, indah dah. So, saya nak ke mana? Oh, atas pula. Sekejap. Dekat mana tadi? Oh, tangga. Tangga, okey. Kita nak pergi ke atas pula. Bawah ni semua kita dah pergi. Aduh, stamina kita cepat habis ni. Tutup lampu, baik kita tutup lampu. Sebab kita tak tahu ada apa kat atas ni. Ada lagi ke monster? Tak ada. Nampak macam tenang. Ada bateri, ambil. Okay, saya dengar bunyi-bunyi tu. Oh, ni bunyi mata. Mata ni, kita nak kena bakar mata ni. Okay. Bakar mata. Dia bawa dekat sini. Kat mana? Daripada depan ke? Boleh keluar ke? Oh, ikut sini. Ah, dia menyorok. Kau nak menyorok. Oh, lagi satu kat depan kot. Kat luar kot. Macam mana ni? Macam mana? Ada lagi satu. Kat mana dia? Dekat. Okay, kita nak naik atas ni. Tapi mana mata tu?
Kena turun bawah ni saya rasa ni baru boleh nampak. Sekejap turun bawah balik. Aduh kejap je dia dah lari dah semput. Betul ke turun bawah? Ai, tak nampak pun. Macam mana saya nak pergi? Ini boleh lalu dah ke? Tak boleh. Situ lock. Tak boleh jatuh mati, mat. Tapi jatuh atas kotak je kan? Try lah. Jatuh atas kotak je. Tak boleh lah. Dalam kelas ke? Apa? Tak boleh lah. Maknanya betul lah kat atas. Tapi macam mana saya nak pergi? Ya, kita cuba balik. Sini je lah yang boleh lalunya pun. Oh. Oh ya, ikut sini. Eh. Ni masuk dalam ni. Ada kena tarik something ke? Aha, saya dah jumpa dah geng. Ya Allah, saya terpaksa tengok YouTube. Dekat mana? Rupanya dekat sini ada tangga tersorok. Betul lah, tadi saya cakap sini boleh panjat. Astaga. Dan saya ada tertinggal something dekat bawah sana. Saya ada terskip. Tapi tak apa, sekejap lagi kita pergi. Kita buat ni dulu. Ah tu, ada batu nampak tu. Aim, tembak. Ah, pecah pun. Ah, okey. Turun, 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 turun. Okey, boleh ubah. Tak apa, kita buat ni dulu eh. Nanti kita pergi ambil batu lagi satu. Eh, batu pula. Apa, kunci. Okey, saya terpaksa tengok YouTube. Nak, eh, ni taruh dekat mana? Okey, saya tengok sampai situ je tadi. Kotak ni. Sekejap, kita nak lalu dekat. Sekejap. Macam mana? Oh, lalu sini je lah. Ah, kita nak lalu sini. Betul ke? Ah, masuk ni masuk. Okey, okey, okey. Panjat lagi sekali. Panjat lagi sekali. Sekejap dulu. Okey, naik atas. Tunduk, tunduk. Okey, kona kanan. Okey, let's go. Pelan-pelan. Okey, sampai sini, sampai sini. Sampai sini, sampai ke ruangan yang seterusnya. Okay, ada save. Tadi tu, dekat bawah sana saya ada terskip satu tempat. Tu dah, tak tengok betul-betul. Okay, boleh masuk dah. Ada kunci ke? Oh, ada bateri. Bateri saya banyak lagi kot. Tak payahlah. Hai, tak ada apa-apa ke? Takkah tak ada apa-apa kot. Bateri je. Dah buat penat je lah. Oh ada, ada sambungan. Ya ada tempat lagi. Ingatkan dah tak ada. Dekat belakang ni. Oh ada bateri. Alah bateri je bagilah inhaler. Saya perlukan inhaler ni. Bateri je dia bagi. Okey ada inhaler. Panjang umur murah rezeki. Murah rezeki. Panjang umur murah rezeki geng. Okay, saya dengar macam ada bunyi. Bunyi TV ni lagi. Haa, lock key 3. Okay. Sekarang, alamak. Alamak, alamak. Apa jadi? Emily ke? Wah, patung-patung tu lah. Ah. Diorang keluar, geng. Ke tak? Oh, bukan, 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 bukan. Oh, hayalan je. Eh, betul lah. Saya rasa diorang keluar ni. Alamak, matilah. Patutnya saya pergi ambil kunci tu dulu tadi. Okay. I'm never coming back to this place again. Alamak, alamak. Tapi kita kena turun dulu. Kita nak tak nak, kita kena turun dulu. I never come to this place again. Macam mana kita nak turun? Tadi kita naik. Alamak.
Macam mana guys? Kita nak turun? Oh, turun kat sini. Okay. Sekejap, nak ambil bateri tak? Saya rasa kita dah tak naik ni. Apa kata kita ambil je lah bateri. Kalau bunyi apa tu? Okay, kejap. Kita turun ni. Masuk ikut mana tadi? Ada diorang ke apa ni? Oh, lagu tak relax man. Jom kita pergi ambil kunci lagi satu dekat dalam ni. So sini. Okay, kita kena buat balik benda-benda alah ni. Okay. Dah beku. Dia jatuh sini. Dia bekukan. Jalan. Eh, bukan. Dekat sini. Haa, bawah ni tadi. Rupanya ada lagi satu tempat. Belah kanan ni. Saya tak masuk ke depan ni? Haa, betul lah. Belah kanan ni dulu. Patut kita masuk. Ada lagi satu kunci. Okay, masuk dulu. Aha, tempat apa ni? Security rules. Ini tempat dia orang apa? Pelombongan ni. Pelombongan macam tu lah. Tamak. Okay. Mana kuncinya? Hai. Oh, okay, ada burung kat atas. Okay, dah. Okay, settle. Sekejap, saya terlepas ke kunci? Atau dekat sini? Sini kot. Oh, ni dia. Ni lah kuncinya. Haa, oh, ada something jadi. New objective, go down. Oh, kita dah. Dah bangkitkan monster lah, geng. Ada monster, no, ada monster. No. I know that noise. Jom, patah balik. It's that fire monster again. Itu monster api tu lagi, dia cakap. Alamak. Eh. Dia boleh hilang kan? Okay, dia boleh hilang. Let's go. Yalah. Let's go, boys. Okay, lalu sini. Okay, kita panjat ni. Ni atas. Ada bateri, ambil je lah. Sebab kita tak boleh ambil. Sweet. Boleh. Sweet. Okay, let's go. Okay, keluar kat sini. Dekat mana eh pintu tu? Oh, ni dia. Sekejap, confirm ke kita dah cukup barang? Tu ada bateri, tak apalah, bateri banyak lagi. Okay, tiga-tiga dah unlock. Okay, let's go boys. Tapi sekejap geng, saya tertinggal something dekat luar ni rupanya. Rupanya kita kena pergi jalan dekat luar tu. Ada something yang penting kita kena ambil. Saya boleh tak pergi? Saya terpaksa fight juga ada orang ni. Atau kita terpaksa senyap-senyap je. Tenang. Lemak yang tu pula pandang sini. Macam mana ni eh? Patah balik. Ni dia patah balik. Ui, sekejap. Okay, ada something ni. Okay, light is the hole of hope. Oh, tu dia. Lampu tu. Tutup lampu. Takut yang ni datang. Sekejap eh, saya nak pergi cari jalan. Oh, lama. Tak
Tahan nafas, tahan kentut. Tahan nafas, tahan kentut. Okey, okey, okey. Nasib baik. Ya Allah. Hui, lagu dia seram cok. Okey, boleh kot, boleh kot. Fuck! Mama gigit ni. Okey, settle. Jom. Alamak, ada seko lagi lah. Sekejap, masuk sini ke benda tu? Rasa masuk dalam. Alamak, alamak, alamak. Kita pergi lari buat apa? Alamak, ada orang dengar, ada orang dengar. Ada yang mendengar kita lari. Janganlah datang, janganlah datang. Belahlah. Tolonglah belah. Kita pergi lari buat apa? Okay, saya pergi lari buat apa? Mana dia? Benda tu datang. Benda tu check. Tahan nafas, tahan kentut. Oh, dia check, dia check, dia check. Kita kat situ. Alamak, alamak. Ready boys. Cepatlah, cepatlah, cepatlah. Sampai dia sampai belakang. Satu settle. Jangan lari, jangan lari. Oh, bateri kita dah low lah. Nasib baiklah dekat dalam tu ada satu bateri lagi saya tak ambil. Dekat mana benda tu? Oh, ni benda ni. Tapi kita dah habis benda ni. Oh, ada lagi. Lagi dia senang. Jatuh tiket. Oh, ada buku, ada buku. Okey, jap. Ambil itu. It's another strange book. Another strange book. I want a book about me. Okay, korang boleh pause, boleh baca. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Saya tak ada masa saya nak baca. Kita mengejar masa, geng. Game ni masih panjang. Masa mencemburui kita. Bukan saya tak nak baca. Cik, padahal memang tak nak baca. Banyak alasan. Mana benda tu? Nindia. Patutnya kita ambil ni dulu. There's something inside this little cage. I don't know what is it, but blood squid is nearby. Ni dia. Quartz radar upgrade obtained. The quartz radar shine when a blood quartz is nearby. It will also reveal all blood quartz in the map. Dia reveal blood quartz. Okay. Ini kosong sebab kita dah ni. Blood kuat ni yang mana satu eh? I don't know lah. Nama-nama diorang ni saya tak hafal. Tu kot. Tapi ni gagak ni. Tak ada pun review kat map. Dia cakap akan bersinar. Kita kena equip. Okay, select. There's something inside this little cage. I don't know. Got nearby flash device. Okay, cable. Got ticket. Okay, ticket fragment ada 4. Ticket fragment tu tak ada apa kot. Okay, let's go. Ikut sini, ikut sini. Okay, kita nak masuk balik dalam tu. Okay, kita jumpa kat dalam je lah. Saya escape, okay. Boom! Okay, kita dah sampai. Kita dah sampai dalam, gang. Let's go! Kita teruskan perjalanan kita. Perjalanan kita masih panjang. Oh my god. Bunyi apa tu? Boleh padam api. Padam bila? Walaupun saya boleh jalan ikut tepi, tapi kita padam je. Takut kejap lagi nak lari, gang. Okay, ada pump. Saya nampak pump. Okay, ambil. Kena sedut je. Okay, sedut satu, ambil. Okay, cantik lah. Macam ni lah. Buka ni tu. Okay, maksudnya kita kena masuk sini. It's locked from the other side. Alamak, ada kat sini. No. Ouch. That was... Kita dekat mana? Ouch. Ni betul-betul dekat basement ni. Okay, I guess there's no going back now. Helmet must be worn. Kita kena pakai helmet. Helmet hendaklah sentiasa dipakai.
Oh, ada bateri. Cantiklah. Saya lupa nak ambil bateri kat atas tadi. Nasib baik kat sini ada bateri. Saya lupa saya kena ambil bateri dulu patutnya tadi. Tak apa, naik, naik, naik. Mana, mana hantunya? Hantu pula Gorgon. Mana Gorgon yang besar tadi? Oh, kita sampai kat sini. Betul lah, ni terus pergi rooftop. Okay, okay, ada apa ni? Dia lagi, inilah monster api tu. No other way. Alamak, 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 alamak. Macam mana, macam mana kita nak fight, geng? Lari! Eh! Oh, pakai-pakai ni, pakai ni. Bapak. Api ni kuat sangat. Oh, ni, ni, ni. Okay, ah, ambil kau. Okay, fight macam tu ke? Okay, okay, okay. Lepas tu, saya bawa ke mana? Bawa ke sini pula. Ni ke mana? Oh, okay, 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 okay. Alah, kita buka awal sangat. Mana dia, mana dia? Sinilah, sinilah, kena berhenti. Okay, tenang, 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 tenang. Tenang, boys, tenang, boys. Tenang, boys. Ni ke sini ke? Alah, bukan. Bukan, larilah, larilah. Lari! Ya Allah, saya tak hafal lah. Oh, jangan pijak benda-benda ni. Sekejap, sekejap. Saya rasa saya salah pusing. Tekan, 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 tekan. Now, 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 now. Allah, tak kena. Sinilah. Datang, datang, datang. Cepat tekan! Eh, tak boleh tekan! Penipu. Sekejap, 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 sekejap. Eh, dia dekat situ. Saya pakai yang ni kan. Alah, sikit lagi lah. Pandai tu dia, pandai lah. Eh, saya nampak ada inhaler. Tenang, tenang, tenang. Kita boleh buat ni, boleh buat ni. Okay, ni kat sini. Now! Ah, ambil kau. Dia dah lemah. Maybe the execution will work. Okay, sini. Sini, sini, sini. Padam, padam. Padam. Woo! Wih, dia datang. Okay, dia ada something. Wih, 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 dia meletup. Alamak, ada round 2 lah. Tak aci tu. Mana aci, cok? Mana boleh? Round 2. Alamak, alamak, ada api. Eh, no, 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 no. Ambil kau. Ambil kau. Padam, padam, padam. Api ni padam. Senang kita nak lari. Mana dia? Mana dia? Okay, kita padam api tu. Kita tu pijak. Mana dia? Tak nampak kita ni. Dia nak betul. Ah, padam muka kau. Okay, dia dah lemah. Ambil kau. Boom. Mati. Ah. Ada lagi. Ada lagi, geng. Ada lagi, geng. Lari, lari, lari. Bawa kat sini, bawa kat sini. Dia datang, dia datang. Dia tunggu sampai pergi. Okay. Ah! Ah! No, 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 no. Tak sempat, tak sempat. Sedut dulu, sedut dulu. Jangan mati, jangan mati, jangan mati. Tenang, tenang. Boom! Woohoo! Padan muka dia. Dia weak, dia weak. Dia lemah. Ambil kau. Meletup. Ah. Ah, ambil kau. Wih. Sampai dia tak ada api. Dia boleh berjalan lagi. Oh, dia robohkan benda ni. Padan muka. Kita menang, guys. Woohoo! Kita menang, guys. Tengoklah pro player korang buat macam mana. Ya. Nampak tak? Dah lo, kita jadi bomba kejap. Sekejap lagi kan, kalau kita tak padam dengan kita-kita terbakar. Bangunan ni. Tak apalah. Boleh lah tu, boleh lah tu. I might need this. Yes, we definitely need that. Kita nak ke mana? Ini tadi kita ikut sini kan? Oh, dia boleh nyorok kat sini sebenarnya. Oh, dah menang baru saya perasan. So, tak ada nyawa lagi ke? Sekejap, kita masuk je lah lubang-lubang ni. Kok-kok ada sampai. Oh, tadi kita kat sini. Tadi kita dari sini. Sekejap, sekejap. Cari lubang lain dulu. Ha, kan?
Udah ku bilang ada bateri. Okay, now ada lubang lagi tak? Kalau tak ada kita nak, let's go. Oh, inhaler. Nasib baik mata saya mata helang. Sedut satu. Ambil. Sweet. Rezeki apa kawan-kawan? Rezeki anak syuli. Eh, jap. Apa kata kita masuk je sampai hujung? Tak tahu ada lagi ke? Apa-apa yang menarik? Oh tak, keluar kat sini. Okay, dah. Ui, dia dah datang. Dia pun dah datang lah benda tu. Benda gelak-gelak tu. Let's go boys. Kita naik atas. Ui, ui, jangan gerak. Cok. Kau ni menakutkan aku, terkejut aku. Ya Allah. Okay, panjangnya. Okay, akhirnya kita berjaya ke rooftop. Tunggu Emily, aku datang. Let's go boys. Panjat. Sikit lagi. Sampai atas ni kita boleh end dah kot. Kita sambung episod yang akan datang. Tapi saya tak janji bila. InsyaAllah. Ui, panjangnya lagi ni. Okey, ada inhaler lah. Tapi saya penuh. Alah. Ada bateri. Tapi saya pun dah penuh juga. Ambil ke tak ambil eh? Biarlah. Package. Ni mesti ada lawan boss ni. Sebab dia bagi macam nak lawan boss je. Minum dulu geng. Bismillah. Okey. Padam dulu. Nasib baik benda ni unlimited. Okay, saya boleh padam sesuka hati saya. Jadi bomber simulator hari ni. Ada something dekat belakang ni berkelip-kelip. Apa tu? Oh, buku eh. Tak ada apa. Jom kita masuk sini. Ramainya. No, tu Emily. Torang tu siapa? Atuk dia eh? Pakcik tu ke hari tu geng? Yang episod lepas? Episod 1 tak silap. Tak ada padam ke? Serius lah tak ada padam. Padam. Tak ada buka lah. Penat je saya padam. Okay, kita padam dulu geng. Sebab saya takut sekejap lagi ada kena kejar. Pisang. Ada apa api ni? Kok ada apinya? Ah, nak habis dah. Sekejap. Refill. Okay. Ah. Oh, masih ada banyak api eh. Dekat mana tadi benda berkilat tu? Oh, sini. Okay, tarik dulu. Ada inhaler. Banyaknya inhaler. Sebaik baiklah saya dah penuh. Ada Gorgon lah dalam tu. Bilik apa tu? Another strange box. I just want to go home, okay. But it's all the I was end up here. Sedih malam masa creepy all the way. But at least we didn't want no monster running around town. Ni dia dah start dah masuk ke alam ni. I mean, the priority. Okay, ini kita penting, kita kena baca. What is all this? How did I end up here? Yesterday, my life was a creepy blah blah blah. I'm trapped in this hellish bizarre nightmare. There's ash everywhere. Okay, dia terperangkap. Yesterday there was full moon and now there's no trace of it. Semalam bulan mengambang penuh tapi sekarang dah tak ada. Tiba-tiba tak ada. But when did it happen? Tapi bila masa dia berlaku? Was I sent forward in time? Am I in the reality? Did everyone turn into a monster? Am I in this coma? Blah blah blah. I don't know what to assume. Blah blah blah. I think they... Okay, ni dia first time masuk dekat sini. Sampai ke alam ni. Dia nak habis ke? Kita tak ada lah berbola tu. Berbola merah tu. Tak apalah. Dia kena ada berbola merah tu baru dia boleh ni. Boleh bebas roh dia tu. Kejap, pusing. Kita kat atas sekolah. Okay, kita masuk kat sini kot. Padam belak. Jangan saya padam dia orang kejar saya sudah. Okay, ada tangga nak ke atas. Okay, let's go boys. Naik, bajak.
Okay. Ada orang tua. This is what you wanted. Not her. She was mean to me like the others. But I. Dia. Emily. I found you. Are you okay? Dia jahat sama macam yang lain cakap. Are you? Leave me. Tapi Sally cakap dia baik. Why are you saying this? You left me. Tinggalkan aku. I was new at school. Everyone was picking on me. Aku budak baru kat sekolah, semua orang bully aku. Dan kau. You're my cousin. Dan kau sepupu aku. Tapi kau selalu tak hiraukan aku. That's not true. Itu tak betul. You're worse than them. Kau lagi teruk dari orang. You made me think we were friends. Let's go home. Kau buat aku fikir kita ni kawan. Jom balik dan kita boleh balik. Tengok keliling sini. Ini nampak macam rumah ke bagi kau? Kita terperangkap kat sini. Tak ada apa yang kita boleh buat. Dia orang tak bagi kita keluar. Dia orang tak akan lepaskan kita. Alamak, ada Gorgon. Jangan, jangan. Emily dibawa lari lagi lah. You are supposed to help her. Kau sepatutnya tolong dia. Why me? I've tried so hard. No one's trying to help me. Aku dah cuba sedaya upaya, tak ada siapa tolong aku. Sebenarnya akan baik-baik saja. Harap-harap kita boleh buat sesuatu. Aku tahu di mana dia orang bawa dia. Dia orang bawa dia pergi ke Lombong. Kita tak boleh pergi sana. Saya tak boleh pergi sana, tapi saya boleh tolong awak. Masih ada kesempatan untuk betulkan semuanya, Sally. Lepas tu apa? Dia betul. Pekan ni dah roboh. Kita semua dah hancur. Pekan ni hancur, kita semua dah hancur. Jom Sally, kau kena tengok sesuatu. Apakah dia? To see something. Figure out what happened. Okay. Come, Sally. This is important. This is important. Okay. Mungkin kita boleh main sikit lagi. Apa ni? Is that Bethelwood? Bethelwood. Oh, kita nak pergi ke tempat sini pula, geng. But if that's, then where am I? What is this place? Tapi kalau tu, tapi aku kat mana? Emily was right. Oh, kan cakap dia masuk alam bunian. It's somewhere else entirely. But there's still hope. The cable car Emily will take betul, you away from this place for good. Tapi but masih ada kesempatan. To find your cousin first. Oh, ada cable car yang boleh bawa kita balik ke alam ni. Tapi kita kena cari sepupu kita dulu. Tapi aku tak faham macam mana kau boleh tahu semua ni. Cakap, kau kenal Emily? What exactly are you? Saya rasa ni atuk dia. I'm a friend. Aku ni seorang kawan. I've been helping Emily. Aku dah tolong way Emily before you arrived. Jauh sebelum kau sampai. Now I need your help to bring her back home. Sekarang aku perlukan pertolongan kau untuk bawa dia balik. You have to rescue Emily from kau the mine. Kau kena selamatkan Emily daripada lombong tu. Aku akan take care benda yang lain. Aku akan uruskan benda yang lain. Okay, aku akan buat. Meet me at the school entrance. Jumpa aku di pintu sekolah. Be prepared. Ambil masa kau dan bersedia. From the mine until you find Emily. Is that clear? Kau tak boleh keluar daripada tambang lombong tu. Sebelum kau bawa Emily okay, bagus. Aku akan tunggu kau. Okay, dia faham. Okay, let's go boys. Sikit lagi eh. Meet the mistress man. Okay. Okay. Alamak, nyawa-nyawa ni saya tak boleh ambil. Bateri masih penuh. Macam mana eh. Takpelah. Macam mana. Tak ada rezeki. Terlebih-lebih pula nyawa ni eh. Oh, kita turun ikut ni. Okay, let's go boys. Man. So he knew Emily all along. Is he laki really tu, jadi dia kenal Emily. Is, adakah dia cuba menolong kita? Stuff from me? Tapi kalau dia betul nak tolong, him, kenapa dia banyak rahsiakan anyway, benda? Not like I have a choice. Lagipun aku tak ada pilihan. Kita kena percayakan juga laki tu. Ada mata kah? Di mana matanya? Ada lagi pam. Saya tak boleh nak ambil dah. Oh, ho. Ada something. Ini apa tu? Okay, bukukan apa jadi. Oh ni. Ambil ke? Kan tak boleh. Hai. Oh, kita kena letak benda roda tu dekat situ. Enjin roda pula dah. Another strange book. The old man we used to be friend. Okay, ni. Dia lelaki siapa lelaki tu? The
old man, we used to be friend. Mana? Alah. Mana the old man? We okay, ni buku dia. We used to be friends. I think she used to love me. We used to play together, but now she's mean like everyone else. Is it all my fault? Maybe I'm just boring and stupid, a crybaby. Maybe that's why I'm here, while the monsters are trying to eat me. I try not to think about it, about the mean kids and Sally. Okay, dia cuba tak nak fikir pasal budak-budak selalu bully dia dan Sally. Tapi, but every time I try not to think about something, I find it written down in this weird books. Tapi setiap kali aku cuba nak lupakan semua tu, dia tertulis dalam buku pelik ni. I ask the nice old man for help. He's nice to me when he's around. I feel like I'm back home. He told me to wait and stay hidden as best as I can. He told me that I'm not the one who deserve to be here. Okay, laki tua tu cuba nak tolong dia. Okay, dia pun baru kenal laki tu. Bukan tok dia lah yang meninggal tu. Yang mati tu. Okay, ada something dalam ni. Kita nak ambil benda tu je ke? Mana nak ambil ni? Tak keluar pun tak boleh. Oh, boleh. Boleh keluar. Oh, tak payahlah buat benda tu. Tapi kalau tak ambil rugi pula. Sekejap, enjin tadi yang saya bekukan tu dekat dalam. Kalau nak ambil kena, tak apalah. Tak apa naik. Terima kasih je lah. Dia dengar ke kalau saya lari? Sekejap ni ada lagi ni, apa benda? Kan dah ni ke? Hai, masih ada burung tu? Tak ada. Tak ada dah. Sebab kita dah bebaskan. Okay. So sampai di sini dulu geng episod kita untuk kali ni. Kita nak pergi selamatkan Emily. Di episod yang akan datang, insyaAllah kita boleh habiskan dah game ni. Okay, sampai di sini dulu geng. Kalau korang suka dengan episod kita kali ni, korang jangan lupa like, subscribe, share, comment, whatever. Saya nak gerak dulu. Assalamualaikum dan bye bye.